Alright. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua. Okay. So hari ni Alhamdulillah kita diberi kesempatan alright, untuk bersama saya hari ni Hadi Salih. Kita di ASEC TV. Okay so siapa yang pertama kali uh, dengar ASEC? ASEC is Academy of Safety and Emergency Care dan hari ni Alhamdulillah kita ada dapat perkongsian sedikit uh, sepenat dekat raya haji ni kan uh, kan saya tahu yang ramai-ramai yang dah start cuti okey pagi tadi bila saya bangun saya tengok ada ramai bila keluar tengok ramai update status dah sampai kampung uh, macam saya ni esok baru oh, nak cuti ni okey So, uh, sebelum tu saya nak ucapkan selamat hari raya Aidiladha okey uh, tapi di samping tu kita jangan lupa kita masih lagi ada perjuangan yang kita perlu teruskan iaitu untuk mencegah COVID-19 daripada terus tersebar. Uh, dan hari ini kita bersama dengan Tuan Syakir Syabudin untuk berkongsikan dengan satu topik yang agak menarik uh, bila sebab benda ni selalu berlaku tapi kadang-kadang kita dapat beza uh, dan topik kita hari ni kita nak ceritakan pasal heart attack versus cardiac arrest nampak sama tapi tak serupa okay so bersama anda selama 30 minit ini adalah saya Hadi Saleh okay dan untuk itu sebelum kita nak ber, uh, teruskan kita punya perkongsian okay sekali lagi saya ucapkan terima kasih pada siapa yang baru masuk Okay, sila komen, uh, uh, like and share so you boleh follow kita. Okay, dan nanti kalau nanti bila kita punya admin, kita akan dia ada letak banner nanti boleh tengoklah lah uh, mana yang siapa yang baru nak masuk kemudian. Okay, so sebelum tu saya nak perkenalkan kita punya uh, panel kita hari ini pada pagi ni uh, daripada pagi Rabu yang mulia ini, 29 Julai. Okay, uh, dua hari saja lagi sebelum kita nak menyambut hari Aidiladaha. Dan besok siapa yang nak berpuasa boleh berpuasa. Okay, so Uh, siapakah Tuan Syakir Syabudin yang akan bersama kita pada pagi ini? Okay. So, dia adalah inspiring lead trainer uh, untuk ASAP. Okay. Uh, sudah lebih kurang lima uh, tahun bersama dengan ASAP. Uh, memulakan uh, kariernya di sebagai seorang trainer. Alright. Kini berusia 29 tahun. Uh, sudah berumah tangga. Uh, okay. Uh, kosong berapa saya tak tahu nanti kena tanya dia lah. okey uh, a bermula sebagai dia dia uh, merupakan graduan daripada UIA dalam biomedical science uh, dan graduate pada tahun 2014 mula kerjanya di bersama dengan Fex sebagai uh, assistant trainer first aid division okey selama 2 tahun dan kemudian uh, beliau juga uh, meneruskan sebagai lead trainer maksudnya the main speaker untuk first aid division juga dari 2017 hingga kini Uh, dan sambil itu dia juga merupakan trainer untuk ASEC uh, uh, untuk Emergency Response Division daripada 2018 sehingga kini. Dan kini Tuan Syakir Syabuddin, uh, panel kita pada hari ini meneruskan pengajian di dalam Master Emergency Response okay, di Univers Universiti Putra Malaysia. Okay, dan tanpa membuang masa, okay, so kita teruskan soalan pertama lah Tuan Syakir kan. Hmm. Uh, soalan dia, saya simple je. Okay, di usia yang muda 29 tahun okay, dan dan sebab bidang ni jarang eh tak ramai yang orang muda explore. So apa yang menyebabkan Tuan Syakir berminat untuk teruskan dalam bidang ini? Ah boleh kongsikan tak sikit? Okey, uh, terima kasih kepada Encik Hadi. Ah uh, selamat pagi Assalamualaikum, selamat pagi. pagi. Okey, ah uh, soalan yang diberikan, apakah yang menarik minat saya untuk terus menceburkan diri dalam bidang ah uh, investment ini? Nak kata usia muda, saya rasa tak adalah muda sangat dalam 29 tahun tak ada muda pun. Okay. Hmm. Uh, kenapa saya meneruskan uh, kejayaan dalam bidang safety ini ataupun kecemasan ini adalah disebabkan oleh bila berlakunya kecemasan itu adalah tugas kita sebagai orang awam. Saya katakan diri kita sebagai orang awamlah mudah. Sebabnya kita ini nak kata kerja bomba tak juga nak kata kerja bahagian hospital tak juga tapi kalau tuan-tuan ada di kalangan tuan-tuan yang bekerja bahagian hospital itu benefit lah kepada tuan-tuan tapi kebanyakannya bekerja di luar bidang daripada kebombaan ataupun bahagian hospital so kenapa saya meneruskan dalam bidang ini adalah sebabnya saya rasa benda ini sangat penting kepada kita terutama sekali keluarga kita kalau saya katakan kebakaran, macam kami di Academy of Safety and Emergency Care, kami mengajar bahagian emergency response Di bahagian first aid ada, kebakaran pun ada, firefighting So kami banyak fokus kepada bahagian industri okay. Dan tuan-tuan kena ingat, bila adanya kecemasan, dia bukan berlaku di industri sahaja Dia boleh berlaku di rumah juga Sebagai contoh kebakaran di industri mungkin berla boleh berlaku, di rumah pun mungkin boleh berlaku Sebab apa? Tuan-tuan masak, isteri tuan-tuan masak Berlakunya kecemasan dari segi perubatan Luka, patah tangan, uh, pengsan, sakit jantung Boleh berlaku dekat tempat kerja, boleh juga berlaku dekat rumah So disebabkan hmm. boleh berlakunya di rumah Saya rasa benda ini sangat penting Untuk diri saya terutama sekali Dan saya takkan Saya takkanlah nak menyatakan pertamakan diri sendiri dulu lah lain kemudian tak juga So saya hmm. dah ada ilmu untuk diri saya Sekarang tugas saya pula Untuk sebarkan ilmu ini kepada tuan-tuan Yang mana saya rasa Bila tuan-tuan mengalami kecemasan Ada di kalangan tuan-tuan yang bagi alasan mudah Alah dah berlaku kebakaran, telefonlah bomba hmm. dah berlaku satu kecemasan kemalangan, ada patah tangan ke berdarah ke, yang teruk-teruk, ala kita telefonlah ambulans nombor kan ada, 999 tapi tuan-tuan, tuan kena ingat bila kita telefon 999, bukan bermaksud selepas tuan-tuan letak sahaja telefon itu, tuan-tuan boleh dengar siren bomba, siren ambulans, tak ada paling cepat pun, lebih kurang 5 minit So dalam masa lima minit ini macam-macam boleh berlaku Kalau berlakunya kebakaran lima minit ini saya rasa banyak harta benda tuan-tuan yang dah musnah Kalau berlaku jenis per, uh, kecemasan perubatan sebagai contoh berlaku pendarahan, patah ataupun uh, pengsan Dalam masa lima minit ini macam-macam boleh berlaku Kalau darah banyak hilang boleh berlaku kepada uh, condition yang lain kalau jantung terhenti 5 minit tidak diadakan apa-apa rawatan awal boleh lead kepada kematian. So disebabkan okay. adanya insting saya rasa saya nak selamatkan diri sendiri, nak selamatkan orang lain sementara tunggu bantuan sampai sebab itulah okay. saya menerukan kejaya sebagai a uh, trainer untuk image the response inilah. itu uh, hmm. itu serba sedikit kenapa saya still dalam bidang ini lagi walaupun dah 5 tahun. Okay Rasa itu saja saya punya All pengenalan right. dulu. Ha okey. Hmm, betul betul. Alright okey. So thank you so much Tuan Syakir. So nampak eh ada beza yang agak ketara kat situ kalau berbanding kita nampak uh, bila tindakan awal tu penting sementara nak menunggu autoriti yeah. sampai eh, bomba, ambulans. Alright, saya pun dulu pernah berlaku kebakaran dekat rumah saya dahulu eh, masa kecil. Uh, tapi kita nampak perbezaan tindakan awal ni akan dapat membantu banyak orang lah. Cuma hari ni kita kembali kepada topik yang agak menarik sebenarnya Raya haji ni kan nanti balik mungkin orang yang travel jauh. Okay dan kemudian bila you berkumpul mungkin you ada orang yang mengadakan aktiviti riada. And then kemudian yang paling penting yang confirm tak akan hilang pada hari raya haji nanti adalah aktiviti makan-makan. <laughs> so makan kan sembeli daging makan macam-macam ni. So hari ni kita akan beri kepada kita what is heart attack. Ah dan lepas tu cardiac rest. Saya pun kadang-kadang confused kan Tuan Syakir Ap, ya. Sebab nampak orang pegang jantung Atau pengsan ke Kita orang semua ingat heart attack So boleh tak you bagi uh, Kongsikan sedikit Pengenalan ringkas uh, Apa itu heart attack Dan adakah ada perbezaan dengan kadak RS Ataupun adakah benda ni sama sahaja uh, Boleh kongsikan sedikit Okay Heart uh, attack dan juga kadak RS ini Nampak sama tapi berbeza hmm. Okay apa yang samanya? Samanya dua-dua itu last kali dia panggil sana Okey, ha, perbezaannya adalah dari segi mekanisme. Saya rasa kalau heart attack, hmm. ramai orang dah faham, dah kenal heart attack ataupun serangan jantung ini. Serangan jantung ini terjadi disebabkan oleh salur darah di jantung kita tersumbat. Tersumbat hmm. dengan apa tuan-tuan? Mudah saya bagi tahu tersumbat dengan kolesterol, tersumbat dengan blood clot. Okey so benda-benda ini boleh menyebabkan salur darah tersumbat. Salur darah di jantung lah. So apa fungsi darah? Fungsi darah adalah membawa oksigen ke seluruh badan. Sekarang saya fokus kepada jantung. Salur darah di jantung telah terganggu. Uh, maksudnya di block di situ. Bila kena blok, darah tak boleh mengalir ke jantung, ke beberapa bahagian jantung lah yang maksudnya kalau darah itu mengalir ke sebelah kanan, belah kanan jantung kalau belah kiri, belah kiri jantung so bahagian-bahagian yang mana salur darahnya tersumbat dia tidak menerima cukup oksigen So bila tidak menerima cukup oksigen, sel-sel di kawasan tersebut akan mulai mati. Saya menggunakan istilah-istilah yang mana mudah untuk tuan-tuan faham. Saya tak guna istilah medical sangat sebab apa saya nak bagi tuan-tuan faham apa itu heart attack, apa itu cardiac arrest. So heart attack, salah satu uh, punca dia adalah blockage ataupun salur darah tersumbat. Bila salur darah tersumbat, maka jantung kita dia tidak mempunyai cukup oksigen dia tidak be boleh berfungsi dengan baik so dia tidak boleh dia akan jadi matilah so bila mati tak pam bila tak pam jantung aa, badan kita pun kekurangan oksigenlah fungsi utama jantung adalah pam darah ke seluruh badan itu adalah heart attack kita berbalik kepada cardiac arrest cardiac arrest ini nak kata, persamaan dengan heart attack adalah dia pun jantung juga dia berkenaan dengan jantung juga tetapi beza dengan heart attack dia bukan disebabkan oleh salur darah tersumbat tidak dia disebabkan oleh jantung kita itu denyutannya tu tidak proper tak betul ataupun lebih uh, mudah saya bagi tahu dia bergetar dia tak pam dia bergetar sahaja so bila dia bergetar maksudnya dia tidak boleh pam dengan betul saya bagi contoh botol air. Botol air kalau kita nak pam air tu keluar, tuan-tuan kena uh, picit botol. Maksudnya baru darah air akan keluar. Oh, picit betul. Kalau ha, kalau kita balik kepada kadar RS, botol air tersebut tuan-tuan hanya getarkan saja. Adakah air itu keluar? Tak. Uh, so bila air tak keluar, okay. saya samakan balik analogi dengan jantung tadi. Jantung kita bergetar. Bila jantung bergetar, dia tak pam darah. Tak pam darah ke seluruh badan terutama sekali kepada otak, maka mangsa tersebut akan pengsan. So persamaannya dua-dua akan pengsan ataupun collapse. Okay. okay. Kada, uh, saya balik kepada heart attack. Serangan jantung yang mana jantung tersumbat. Dia ada tanda-tanda. So hmm. apa tanda-tanda jantung tersumbat ataupun tanda-tanda heart attack? Tanda-tanda heart attack adalah mangsa akan mula rasa sakit di bahagian dada. dada. Kenapa dada tuan-tuan? Yeah. Sebab jantung dekat dada, jantung dekat yeah. bahagian sini. Yeah. So dia yeah. akan mula rasa sakit di bahagian dada. Sakitnya yeah. macam mana tuan-tuan? Sakitnya dalam buku dia tulis kata sakit seperti ditekan, dipicit Saya pernah bercakap, bersembang dengan orang yang ada pengalaman sakit jantung Saya tanya dia, okay. macam mana sakitnya bila dapat serangan jantung, jantung tu Dia kata sakit dada masa serangan jantung tu sakit seperti dihempak batu besar so sakit uh. yang teramat-amat sakit. So saya hanya boleh menceritakan kepada tuan-tuan berdasarkan pengalaman orang lain sebab apa sebab yeah. saya tak pernah rasa benda tu. Ah, yalah samalah. Okey. So ha, <laughs> uh, so saya bercerita uh, bila saya baca buku, saya tanya orang. So nak, nak bagi tahu sakitnya macam mana untuk diri sendiri, saya tak pernah rasa lagi dan saya harap saya doa jangan lah benda tu eh uh, sakit so, uh, yang amat-amat sangat dan hmm. dia akan merebak ke sebelah kiri sesak hmm. nafas dan dia akan pening dan ada juga uh, kita katakan sebagai berpeluh sejuk ah uh, cold sweat hmm. uh, berpeluh sejuk peluh-peluh sikit so itu adalah tanda-tanda serangan jantung. Okay, jantung berbalik kepada cardiac arrest kadir. hmm okey cardiac okay. arrest apa tanda-tanda dia tanda-tanda dia nak kata banyak tak juga ada yang kata tanda-tanda keadaan MRS ini dia mula rasa letih pening e? sekejap terus e? dia collapse terus ha terus collapse terus collapse bagi okay, contoh saya bagi tuan-tuan pernah saya rasa tuan-tuan memang pernah dengar lah. ada e? rakan-rakan tuan-tuan ataupun tuan-tuan baca dalam grup WhatsApp sebagai contoh kawan kita tengah main badminton tiba-tiba collapse tengah dekat badminton bawa pergi hospital meninggal kita tengok dalam TV pun banyak pemain bola tengah berlari bawa bola menggelecek bola cantik semua tiba-tiba jatuh kolaps pensan, mati mati ya. so itu kita panggil sebagai cardiac arrest jantung dia terhenti oh. apa tanda-tanda dia tanda-tanda dia adalah dia mula rasa letih terus dia kolaps terus ya Haa. terus saja So, Terus. ada juga orang kata yang mana dekat main bola, main badminton tu itu serangan jantung tu, masa dia dapat serangan jantung dan dia collapse tu. Saya hmm. tak rasa dia serangan jantung. Boleh, besar kemungkinan dia adalah kadia arrest. Sebab apa? Hmm. Kalau dia ada serangan jantung, maksudnya dia ada memang seja ada sejarah sakit jantung, okay. takkanlah dia berani nak pergi main bola yang betul-betul agresif, Yalah, main badminton betul-betul agresif tambah-tambah kalau tengok pemain bola pemain bola ni fitnessnya memang tinggi stamina tinggi so boleh dikatakan sebelum ada perlawanan bola sepak minggu depan ada perlawanan sepak minggu ni dia orang dapat medical check up ok sihat-sihat tapi kenapa benda macam tu berlaku sebab cardiac arrest ini ataupun sudden cardiac arrest sudden tiba-tiba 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 dia boleh berlaku so bila berlaku macam itu cardiac arrest dia kalak so kalau bahas perbezaan mudah saya nak bagi tahu kalau heart attack dia ada tanda-tanda maksudnya dia ada sakit dada merebak sebelah kiri okay. sakit dia tu lepas tu dia sesak nafas dia pening uh, ada peluh-peluh sikit dia rasa loya mual nak muntah itu kita panggil sebagai heart attack tapi kalau tiba-tiba dia tengah bermain ke, sebagai contoh ataupun tengah bersembang dengan kita lepas tu collapse ah ha, kita panggil sebagai cardiac arrest. Tuan-tuan jangan ingat yang mana main bola aje boleh collapse. Banyak juga kes yang hmm. mana kita kita dapat tahu yang mana bangun pagi tengah siapkan sarapan tiba-tiba jatuh di dapur. Bila dapat kes nanti pasti cardiac arrest. Ah ha, tengah bawa kereta Alah. pun ada juga berhenti dekat traffic light, tak jalan-jalan dah lepas tu. Ah ha, boleh hmm. datang yang kadar Maksud dia kadar ARS ni dia boleh berlaku kepada semua orang. So kita ada potensi untuk dapat kadar ARS. Heart attack kita pun boleh dapat heart attack kalau kita tak jaga makan. okay itu so, semua sikit uh, okay. ada juga heart attack. Okay tadi. Oh, okay. Ras, uh, saya rasa tu cukup lengkap. Uh, cukup lah tu kan. Kita pun dapat gambaran yang uh, amat jelas uh, eh. apa beza heart attack kan. Boleh dapat rasa jantung, Uh, tapi keadaan arrest ni boleh berlaku tiba-tiba so kalau tiba-tiba, apa nak kena buat lah, itu mungkin satu so cuma, yeah. uh, pada siapa yang baru join kita punya live pagi ini yang bersama dengan Tuan Syakir Syabudin alright, uh, merupakan lead trainer daripada ASSEC okay, Academy of Safety and Emergency Care, okay so sekiranya anda ada soalan yang ingin bertanyakan uh, pasal heart attack atau cardiac arrest uh, so boleh tanyakan dekat komen di bawah so you boleh letakkan komen, nanti Amy kita akan naikkan anda punya soalan, kita boleh pilihkan soalan, nanti kita akan ada sesi Q&A dengan Tuan Syakir. Aa, mungkin ada soalan-soalan yang anda ingin keutarakan aa, Mungkin Tuan Syakir boleh aa, jawab kemudian Okay dan sebelum tu aa, Sekarang ni dah, dah, orang dah nak balik kampung yeah. So cuba kita di suasana Balik kampung, dah balik, dah ada, mungkin ada Sekarang ni kita ada penghadkan pergerakan dan perkumpulan kan aa, Jumlah ya, mungkin baik. tak besar Tapi sekiranya kalau, ada saya ada satu soalan Kalau sekiranya ada seorang tu uh, collab ataupun ada serangan jantung sebagai manusia kebanyakan macam saya lah kan masyarakat apa masyarakat perlu lakukan sekiranya terjumpa situasi kita tak tahu, masyarakat tak tahu yang ni attack atau keadaan arrest tapi apakah langkah pertama yang mereka boleh ambil sementara menunggu otoriti sampai, ambulans lah, bantuan lah. Uh, so okay. boleh tak Tuan Syakir kongsikan Uh, sebab ni ramai ni kawan-kawan kita kan, yang public ni, balik raya. Tapi apa yang jalan aku, diorang tak tahu nak buat apa. Panik. Okay. Uh, sebab ada panik, tak tahu nak buat apa kan. So, apa tips, ringkas ataupun langkah-langkah yang perlu dilakukan? Uh, boleh tak Tuan Syakir kongsikan kepada kami? Okay. Kalau tuan-tuan berhadapan dengan situasi ini, maksudnya tuan-tuan dapat satu mangsa yang mana collapse sama ada keadaan arrest ataupun heart attack. Apa tuan-tuan kena buat? Yang hmm. pertama sekali, saya bagi contoh sekarang ni dah dekat dengan Raya Haji ha, So Raya Haji ni mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang mana buat ibadah korban Pergi ke masjid, ha, sekarang ni SOP kerajaan dia kata satu masjid 10 ekor 10 ekor lembu sahaja, binatang sahaja ha, Tak kisahlah lembu ke kambing ke, ha, dia 10 ekor binatang sahaja Setiap binatang itu kapasiti manusia yang boleh handle dia adalah 10, ah, 20 orang 20 orang untuk satu ekor uh, binatang. Katakanlah di tempat tuan-tuan itu kita ambil full lah. Maksudnya 10 ekor binatang, 20 orang untuk seekor binatang. So okay. dalam dalam situasi tersebut dah ada lebih kurang 200 orang. Okay. Dekat satu masjid contoh. Okay. Contohlah. Berlaku satu kejadian yang mana kita tak nak dia berlaku tapi dia berlaku juga Maksudnya ada orang collapse Kita tak pasti dia tu heart attack ke ataupun dia cardiac arrest sebab yang boleh Confirmkan heart attack ataupun cardiac arrest adalah dok doktor lah So okay. kita sementara nak tunggu bantuan sampai Contoh 5 minit tu apa nak buat Pertama hmm. sekali dapatkan bantuan daripada orang yang berkelayakan Siapa hmm. yang berkelayakan saya akan kata yang berkelayakan ini orang yang mana bekerja di di bidang itu. Contohnya kalau berlaku heart attack ini kita minta bantuan daripada orang-orang yang mana bekerja di hospital ataupun klinik. Di kalangan 200 orang yang datang ke masjid tersebut, ah ha, mesti ada yang bekerja di bahagian hospital, mesti ada di, bekerja di bahagian klinik. So kita minta tolong mereka-mereka inilah untuk bantu ah ha, mangsa tersebut hmm. kalau ada kalaulah ditakdirkan tak hmm. ada orang yang bekerja di bahagian hospital dah minta hmm. tolong dah ni siapa-siapa yang kerja doktor, kerja MA tolong tengok sekejap kita kawan kita collab ni tak ada okay. siapa tampuk ke depan maksudnya memang tak ada orang yang kerja bahagian orang hospital lah. tak ada orang lah, ada pun cleaner pun hospital dia pun tak boleh tolong lah so, apa yang boleh buat Pertama sekali, kalau okay. mangsa itu masih uh, sedar, sedar yang mana uh, sesak nafas, tak okay. larat uh, So apa nak buat? Kita dudukkan mangsa uh, Jangan baringkan dia, dudukkan okay. dia Banyak kesalahan yang mana dibuat oleh orang awam Berlaku sahaja sesak nafas ataupun sakit, susah bernafas Ini itu mereka baringkan mangsa uh, so, oh, okay. uh, Itu satu benda yang mana tidak boleh dilakukan. So apa tuan-tuan kena buat? Dudukkan mangsa dulu, tenangkan okay. mangsa. Macam mana tenangkan mangsa? Kita akan ajar dia bernafas. Cik, tarik nafas, hembus, tarik, hembus. Kita dah call ambulans nanti dia datang. Itu kalau dia masih lah. Tapi kalau lah tiba-tiba tuan-tuan yeah, yeah, dah, dah Ah tak sedar tiba-tiba dah bising. Ah kenapa ni kawan kita dah pengsan. Pergi tengok dah memang betul pengsan. Minta tolong daripada AJK AJK masjid, minta tolong daripada kawan-kawan siapa yang kerja hospital tolong tengok sekejap kawan kita tak ada yang tampil ke depan. Maka kita tolong di situ. Pertama sekali apa nak buat kita akan alihkan segala bahaya yang ada di sekeliling mangsa. Kalau berlakunya semasa ibadah korban kita alihkan dulu segala pisau yang ada. Kita hmm, alihkan betul. dulu belakang datang yang mana belum disembelih Nanti tak <laughs> So alihkan yeah, bahaya, so kita akan buat CPR kepada mangsa ha, Tak kisahlah tak dia, tu, tak. dia tu ada arrest ke, dia tu heart attack ke Kita akan buat CPR kepada mangsa So ha, sebelum so, tuan-tuan buat CPR kepada mangsa pastikan tuan-tuan dapatkan bantuan daripada 999. Ah uh, so tuan-tuan kalau buat seorang-seorang telefon ambulans uh, macam mana kita nak teruskan kita punya proses ni? Nak hidupkan mangsa. So tuan-tuan akan yeah. buat CPR kepada mangsa. Apa itu CPR? CPR adalah tekanan dada. Kita tekan 30 kali tekanan di bahagian dada mangsa, hembus 2 kali. Dan kalaulah di kawasan tuan-tuan itu ada satu mesin nama dia AED Automated ha, External Defibrillator Kalau ada lah defibrillator Kalau ada benda itu tuan-tuan boleh pasang kepada mangsa tersebut ha. So macam mana nak pasang AED ni Setiap AED buka saja kotak dia tu Akan ada pack dua dekat pack itu ada gambar Ikut saja gambar tu So macam mana nak pakai, ikut saja gambar, ikut arahan AED Kalau ada lah, kalau tak ada, just buat CPR sahaja 30 kali tekanan, 2 kali hembusan, teruskan ulangan tersebut Sehinggalah ambulans sampai ataupun sehingga mangsa memberi tanda-tanda yang mana dia dah kembali sedar oh, okay. So itu adalah langkah awal yang kita sebagai orang awam boleh buat sementara tunggu ambulans sampai Okay, tuan oh, okay, adik okay. Okay, itu itu uh, tips yang agak baik tu untuk kita uh, kalau nampak so you dah tahu buat apa, first kali jangan lupa dudukkan mangsa, jangan baring gada, okey? And kalau then, dia, dia masih sedang, masa, kalau dia sedar lah, uh, tenangkan mangsa. Lah. Cuma kalau mana yang pengsan, maksudnya mungkin pernafasan tak ada, dia apa kita boleh buat, kena call a lah. Alright, uh, call a villain dan pada siapa yang tahu buat CPR, buat CPR. Uh, yeah. Cuma sekarang ni bila dulu saya belajar CPR hembus kan, Cuma ada tak perbezaan kan kadang-kadang kebanyakan orang risau especially time COVID-19 ni kan. Yeah. Uh, nak buat hembusan ke tak nak buat hembusan? Uh, ada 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 tak uh, Tuan Syakir ada bagi pendapat ringkas ke uh, sebelum kita nak me pilih menjawab soalan kepada uh, apa ni soalan-soalan daripada kita punya audien? Okay. Uh, soalan ini satu isu yang sangat besar <laughs> sebab sekarang yeah, ni zaman COVID-19 Soalan yang diberikan kepada saya nak hembus ke tidak disebabkan oleh COVID-19. Okey, sekarang ini sebelum sampai ke hembus ataupun tidak, tuan-tuan kena tekan dada mangsa. Kalau ikut SOP sekarang, jangan bersalaman, jangan berpelukan, jangan bersentuhan. So kalau hmm. ikut oleh SOP ini, nak sentuh mangsa pun kita tak boleh Bukan tak boleh lah, tak digalakkan Sebabkan oleh right. COVID-19 Tetapi disebabkan oleh dia melibatkan nyawa Tuan-tuan hmm. nak buat CPR kepada mangsa, saya galakkan Pakailah glove ataupun apa-apa alas plastik ke Untuk okay. apa? Untuk mengelakkan direct contact kita dengan mangsa sebab apa takut sekarang ni musim covid-19 so tekan dada mangsa 30 kali tekanan menggunakan tuan-tuan pakailah glove ke plastik ke pakai nak hembus untuk ini tidak perlu hembus sebab apa sebabnya kalau tuan-tuan hembus tidak hmm. ada protection maksudnya direct terus mulut ke mulut even yeah. bersalaman pun tidak digalakkan ini mulut ke mulut lagi lah okay. So, macam mana nak buat adalah tuan-tuan hanya perlu teruskan tekanan sahaja. Uh, kita panggil teknik ini sebagai hands only CPR. CPR uh, tangan sahaja. Uh, direct, direct tak selik lah. CPR tangan sahaja. So, tekan sahaja. Berapa kali tekanan? Ada yang kata 30. Ada yang kata 60. Saya akan kata teruskan buat tekanan sehinggalah ambulans sampai. Sehinggalah mangsa itu sedar. Tetapi, kalaulah di kawasan tuan-tuan itu di masjid tuan-tuan itu ataupun di kawasan yang tuan-tuan buat ibadah korban tersebut tu ada satu alat yang kita panggil sebagai CPR barrier device yang kita letak dekat mulut mangsa tu oh. kalau ada alat itu barrier tersebut boleh guna Ha, maksudnya kita letak di bahagian mulut dia Kita hembus seperti biasa Tekan 30, 2 kali he, uh, hembusan Tekan 30, 2 kali hembusan Adakah dia akan efek kita uh, berkenaan dengan COVID-19? Saya rasa dia tak akan efek Sebab apa? Sebab kita tak ada direct contact dengan dia Dan memang CPR barrier device Purposely digunakan untuk mengelakkan merebaknya penyakit Daripada mangsa ke kita. Kalau oh. ada, pakai. Kalau. kalau tidak ada, hanya buat hands-only CPR tekan dada sahaja sampailah ambulans sampai. sampai. Itu sahaja. Right. Betul. Okay. So, ingat tak tadi pesanan daripada Tuan Syakir uh, So, you ada dua pilihan. You boleh buat tekanan dada tanpa bosan tapi kalau ada beda device tu, saya rasa saya ada dapat hadiah tu dapat pocket mask ke apa ke. You boleh pakai guna gunakanlah kalau ada, kalau tak ada then hands on saja. So saya rasa ini pun juga ada soalan daripada Aizatul Kimura. Oh, okay. Boleh ke post tadi kan? Ah ha, itu soalan dia rasa ni uh, kita punya perkongsian tadi dapat menjawab daripada untuk pertanyaan daripada Kita ada juga soalan seterusnya ha, daripada Mas Wati Bagus tak untuk bersenam pada waktu malam? Ah, ha, oh. Ni ni topik yang agak agak banyak orang curious nak tahu ni Bagus tak bagus untuk bersenam pada waktu malam? Okey, bagus ke tak bagus untuk bersenam pada waktu malam? Okey. sebenarnya bagus ke tidak bagus, saya rasa dia tidak menjadi masalah. Sebenarnya isu ni dah banyak keluar di TV. Saya kut satu jawapan daripada satu doktor. Ah doktor apa saya lupa nama dia. nanti saya ingat saya akan post balik kat sini eh. Ya. Doktor okay. itu cakap dia kata waktu bila nak bersenam silalah ah uh, doktor emelda uh, dekat TV tu Dr. yang Imelda. pasal a okay. uh, pregnant lah apa dia a uh, dia title doktor so dia boleh menjawab apa-apa soalan berkaitan dengan dengan uh, perubatan Dr. emelda ni kata a uh, masa nak bersenam, -bersenam lah belum okay. masa pun sebab apa waktu siang kita bekerja so bila kita nak nak, nak bersenamnya lah waktu malam So bersenam hmm. ini, itu dia beritahu lah. Yang lain tu saya tambah sendiri, Tam saya punya alasan adalah tuan-tuan nak bersenam, bersenamlah waktu bila tuan-tuan rasa nak bersenam tapi pastikan jangan berlebih-lebihan. Ha, okay. Disarankan 20 minit sahaja. Kalau tuan-tuan rasa nak bersenam satu jam, boleh mengundaratkan tuan-tuan, tak payahlah. Ah. Ha, ha. Bersenam ikut kemampuan. Waktu bila nak bersenam uh, silakan tak ada masalah uh. hmm, So okey lah. kalau uh, itu ha. jawapan dia. So kalau malam tak ada masalah, masalah. lah untuk lah, Cuma ha. kena tengok keadaan kesihatan masing-masing uh, Okay yeah. so kena jaga lah Okay uh, so kita pun dah di penghujung uh, kita punya live pada hari ni uh, Tapi sebelum tu boleh tak uh, Tuan Syakir Syabudin Uh, kongsikan uh, ataupun berikan sedikit tips ataupun nasihat uh, Kan kita dah nak raya haji ni kan Ada tak apa-apa tips yang anda ingin kongsikan kepada kita punya audience, kepada orang-orang ramai yang di luar sana Okay tips untuk hari raya eh. Hari raya ha. dah dua hari uh, So hari ni, esok Lusa uh, mungkin akan ada yang akan memulakan perjalanan balik ke kampung Okay, so untuk balik ke kampung ini yang mana kampungnya jauh okay, uh, even kampung dekat pun hati-hati jalan raya uh, so yang mana jauh tu dapat uh, servis dulu kereta jangan terlalu laju, sekarang ni musim hujan akan uh, ter tergelincir dekat situ, susah okay, uh, pastikan kereta tuan-tuan itu ada alatan-alatan untuk kecemasan, sebagai tuan Okey, okay. itu satu semasa ke, uh, hari raya itu tolong jaga jarak 1 meter. Ha, ha. to- tengok, tengok sekarang ni COVID dia punya uh, number dia meningkat sekarang ni. Saya takut third wave mesti jadi ni. Ha. So tolong hati-hati, kita jaga kita. Ha so Kita jaga kita. Kita jaga kita. Distance kena jaga uh, kalau hujan semasa ibadah korban tersebut, uh, ada orang kata jangan main hujan takut demam. Ha itu betul juga. Hmm. So, okay. jangan main hujan. Kalau ada peti, ada kilat, lagilah. Jangan main hujan. Kalaulah ditakdirkan hari tuan-tuan buat ibadah korban itu cerah. Yang mana okay. cerah itu terlampau panas. Tak hujan. Terlampau panas. So, dapatkan Air yang mencukupi, hidratkan diri tuan-tuan. Minum air yang mencukupi, jaga kesihatan masing-masing. Saya rasa itu saja pesanan saya untuk tuan-tuan sempena Hari Raya Adil Adha ini. Okay. okay, so terima kasih sekali lagi eh. Okay, so dapat, dah dapat tips dan nasihat daripada Tuan Syakir Syabudin dan untuk sebelum kita nak mengakhiri, saya juga dimaklumkan bahawa di ASSEC untuk orang ramai pun ASSEC ada mengadakan corporate social responsibility class first aid yeah. cuma uh, kan mungkin mana yang tak tahu macam mana nak CPR tadi kan ke main-main tekan je ke main hembus je ke kan selalunya silap orang tu daripada tak ada apa-apa jadi mudarat uh, so mungkin uh, you boleh dapat eh kan, dekat kita punya live tadi dekat bawah ni kita ada banner kita kita boleh tengok contact lah 1300 882723 ataupun you boleh layari website ese untuk maklumat lebih lanjut dan saya rasa dimaklumkan juga yang kelas percuma ni diadakan setiap minggu, setiap bulan so tapi kemungkinan masa sekarang ni hanya di Kuala Lumpur lah eh di Sya'alam lah okay so you mungkin boleh dapatkan maklumat lanjut ada apa-apa you boleh komen dekat bawah okay so uh, thank you juga uh, kita punya ni audience ni Encik Muazzam Jamaluddin cakap thank you tuan eh for the inquiry eh. so uh, akhir kata uh, so saya pun juga ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua di luar selamat hari raya juga kepada Tuan Syakir Syabudin lah selamat hari raya balik, ya. Uh, balik, balik, kampung raya, ya, saya pun nak balik so Tuan balik insyaAllah Kalau insya balik apa, okay. Kalangan kita balik lah. Uh, okay. Kita tak beli tiket tak apa nak kereta je. Bila-bila boleh tolak. So saya kata daripada saya terima kasih. So pada siapa yang uh, baru join tadi so boleh tengok kita punya replay uh, live TV. Kita bersama dengan Tuan Syakir Syabudin untuk topik heart attack versus kadak rest. Okay so yeah. benda ni boleh berlaku bila-bila masa So ada then kemudian bila dah habis tu kepada siapa yang ada tonton kat bawah ni boleh tolong like, share and komenkan sharekan kepada seberapa ramai orang yang di luar sana di social media anda Kenapa? Mungkin perkongsian anda hari ini dapat membantu masyarakat-masyarakat di luar dan siapa share terbanyak ataupun yang terpilih kita akan ada special gift Aa, yang kita akan hantarkan, kita punya admin akan share dekat anda lah. Kita akan PM you. Okay, so tanpa buang masa, aa, itu saja akhir kata daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum. Salam. Bye.